Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Farid Akmal. Aku buat video ni. Sebenarnya ni video ni record semalam ataupun beberapa hari lepas, depends pada bila korang tengok video ni. By the way, aku nak bagi tahu information yang korang kena tahu bila kita nak datang sekolah untuk main bola. Aku tahu korang pun ada yang jangan tak sabar je nak main bola, ya Allah. Aku macam tu. Let low. Aku akan bagi tahu information yang korang perlu tahu. Tak tahulah korang akan, tak tahulah video ni agak penting untuk korang atau tak. Tapi ini adalah video-video yang agak penting untuk korang tahu untuk akan datang. Dan ada beberapa soalan yang aku nak tanya. Let's do this. Okay. Date adalah 18 hari bulan 11, iaitu pada hari Rabu, dan 19 hari bulan 11. So, waktu tu je lah kita. Kalau korang boleh tengok sini, waktu tu kelas kita dengan Bijak. Itulah sebabnya. So tu sebab kita kena ambil kesempatan waktu SPM ni. SPM ni lah waktu time kita bermain. Tapi janganlah bising sangat kan. Awal-awal mesti diorang tengah musuk periksa. Tengah buat ni lah boy. Kenapa diorang bising? Marcelo centra hacia Cristiano. Go! Korang ambil take note kat handphone korang. 18 dan 19 hari bulan 11 2015. Dia sinilah. Okay. Lepas tu hari Rabu. 18 tu hari Rabu. Kalau tak percaya, Rabu, Khamis. Dan apa yang korang perlu bawa ialah kasut bola. Kalau itu yang first nak tanya, korang nak bawa kasut bola boot lah, boot / kasut bola. Lepas tu second, aku akan bawa glove untuk keeper kalau main padang lah, atau futsal tak kisah agak. Dan korang kena bawa seluar spare in case lah terkoyak sebab aku ataupun siapa, ataupun korang memang terkoyak sendiri macam tu kan. Inilah, bawa seluar spare. Baju first day korang pakailah baju PJ kan. Second day kalau korang tak ada baju PJ, pakailah baju t-shirt ke, t-shirt putih lah. Next item, korang bawa air / makanan sebab kantin rasanya tak buka waktu SPM. Kantin tutup sebab tak tahu kenapa, tapi diorang tutup lah. So korang bawa lah makanan / air. Tapi kalau korang kaya atau malas nak bawa makanan, korang belilah kot daripada mana-mana. Belilah. Okay, rasanya tu je kot item dia. So pukul berapa nak datang? Pukul 12 ataupun paling lambat 12:30 ataupun pukul 1. Rasanya tu je lah information yang korang perlu tahu. Kalau korang nak tanya, Korang pergi Facebook Farid Madrid Akmal. Boom. Pergi je Facebook tu. Aku layan je, aku online. Weekdays
Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Weekend jarang kot sebab mungkin busy, pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini. Ha. So, terima kasih kerana menonton. Kalau korang nak tengok video Sufi kena edit yang macam contohnya video ni, korang klik kat situ. Kalau kat laptop, wahai geng-geng laptop, PC, CC, tengok situ. Kalau korang tak tahu nak buat apa dah lepas ni, tengok video tu. Lepas tu subscribe channel ni. Subscribe tu yang macam ada merah subscribe tu, macam yang ni, subscribe lah. Assalamualaikum dan goodbye.